Happy. Hei, kapa ni? Hei, apa ni? Ni. Alah, kejut ledam ni. Mau takut weh. Lu gelepak ke kaki. Kau nu. Tidur dek. Tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amutu wa ahya. Tidurlah Habib, jangan mung sedar. Ayo gi kerja kahai kelapa di Malaysia. Kijo tujuh bule tak ada kelek mari. Hatta duit siye untuk beli bledi. Ayo Habib gi kijo Habib duduk moh dengan mi. Habib nak tidur, jangan dibangun. Tagi Habib kotor, berok kecing berdengung. Tidurlah Habib, jangan mung sedar. Hai kelapa di Malaysia. Mimu ngata rasa dah tak nak tidur. Habis tidur jangan bangun minum suak susu. Jangan dibangun, habis kena tidur. Tak ada hal susah. Tidur tak boleh nak tidur. Tidur jangan dek. Habib kena tidur, jangan dek sedar. Adik jangan tiyok, tak lama ming khabar. Ming ni basuh taruk, basuh baju, basuh bata. Saling pepo, saling kecing, Habib bahi make berok. Jangan ditiyok. Minah ni nak tidur. Malah dua ke lima. Minah ni nak makan. Tidurlah hari. Jangan sudah. Aku tak tidur lah. Aku nak tidur ni. Aku tujuh. Aku nak tengok kafu cikgu kita Doraemon tu. Tidur. Ha, nanti Min nak salih pepo. Tengok. Adik ung dah apa? Dia bismillahirrahmanirrahim. Hai. Busuk. Min pergi salih pepo dia. Allahu akbar. Allah.
mình bố bé gọi những con này ký chỉ liệu. Wow.